Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai kedua di kategori Lintaran Maranti Cup 2024 Open Jerman Namen mempertemukan Diki Tayo versus Haji Hendra Tayo. Satu kosong. Kosong satu. Satu kosong. Dua kosong. Kosong dua. Tiga dua. Dua tiga. Tiga sama. Tiga sama. Tiga sama. Empat tiga. Tiga empat. Empat sama. Empat sama. Lima empat. Enam empat. Well. Empat enam. Lima enam. Main bal buka. Yeah.
8-7. Well. Sembilan tujuh. Tujuh sembilan. Sembilan tujuh. Sepuluh tujuh. Dua belas delapan. Tiga belas delapan. Delapan tiga belas, sembilan tiga belas, sepuluh tiga belas, kalau masuk mah enak sih kan, berapa? Kalau masuk mah. Tiga belas sama. Tiga belas sama. Tiga belas sama. Benar. Belas tiga belas. Poin set pertama dimenangkan pasangan Diki Tayo dengan skor 15-13. 15-13. Tujuh belas tiga belas.
13-17. Tujuh belas sama. Delapan belas, tujuh belas. 18 19 20 20 sama. 20 sama. 1 20. 22 20. 23 20. 20 23. 1 2 3.
23-21. Satu, dua, tiga. 22-23. 23-22. 23 sama. 25-23, 26-23, 27-23, 28-23. 25-23.